guys. Ha, dah ready ke? Dah ready ke? Dah ready ke? Ha, anak mak dah mula nak beraksi dah ni. Jom kita tengok apa yang dia nak buat. Ya, siapa lagi kalau bukan Adila. So, jom let's go. Okeylah guys, inilah dia hasilnya untuk hari ni. Mak jadi zombie lah pula. Okey, ni dia tukar makeup mak. Ha, Adila. Ha, tu dia. Ha, tu dia. Ha, okey. Terima kasih Adila. Okey, jumpa lagi guys. Assalamualaikum. Jadi zombie.